So guys, ini ialah true wireless earbud terbaru daripada Earfun, iaitu Earfun Air Pro 4i. So ini budget version daripada dia punya original flagship true wireless earbud Earfun Air Pro 4. Dari segi dia punya specs dan feature lebih kurang sama, cuma ada sedikit kekurangan dan juga features yang diorang keluarkan lah. Dari segi dia punya specs, 11mm dynamic driver, codec dia support USB-C, AAC dan juga high-res audio LDAC codec. Kalau compare dengan Air Pro 4 dia ada Snapdragon sound. Yang ini tak ada. Dan juga support active noise cancelling dan juga transparency mode. Dia punya specs ANC dia ni sama saja dengan Air Pro 4, which is dapat reduce up to 50 dB noise. Feature-feature lain dia ada multi-point connection, Google Fast Pair, wireless charging, fast charging, IPX5 waterproof rating, dan battery life dia dikurangkan. Kalau yang sebelum ni dapat total 11 jam maksimum, yang ini cuma total max dapat dalam 9.5 jam saja. Dan satu lagi feature yang dikeluarkan ialah ear detection. Dari segi punya design, korang boleh tengok berbentuk square. Okay, kalau di compare dengan yang sebelum ni, dia nampak rectangular shape lah. So memang ada sedikit perbezaan lah in terms of dia punya design charging case. Tapi ketebalan saya rasa lebih tebal sikit lah dekat Earfun Air Pro 4i. Untuk dia punya design earbud dia berbentuk design batang lah. Okay, dia punya design dia ni adalah sedikit je perbezaan in terms of dia punya batang dia lah. Cuma bagi saya macam Earfun Air Pro 4i ni dia macam sedikit gemuk dekat bahagian dia punya kepala dia ni. Kalau Earfun Air Pro yang lama nampak lebih kecil sikit lah. Untuk overall fitting, bagi saya dia taklah signifikan. Yang belah kanan saya ni Earfun Air Pro 4i, yang belah kiri saya ni Earfun Air Pro 4 yang lama. Untuk telinga saya dia taklah ketara sangat perbezaan. Cuma mungkin kalau telinga korang tu kecil, okay, mungkin korang kena take note lah. Takut sebabkan sizing dia dah makin besar, so dia akan efek pada korang punya fitting lah. Dari segi dia punya mikrofon, korang boleh dengar dia punya mikrofon test. Dan bagi saya mikrofon quality dia ni lebih kurang sama sajalah dengan Earfun Air Pro 4. Testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3. So guys, ini adalah cubaan mikrofon Earfun Air 4i. Earfun Air Pro 4i. Cubaan 1 2 3, cuba cubaan 1 2 3, cuba cubaan 1 2 3. Okay. Saya guna dia ramai ya. So dia punya mikrofon pun sama macam Earfun Air Pro 4, atau ada total 6 mikrofon, 3 untuk setiap satu earbud dia. Cuba 1 2 3, cuba mikrofon, cuba mikrofon 1 2 3. Dari segi dia punya sound quality, so dia punya signature sound dia lebih ke arah warm-ish neutral. So dia berbeza sedikit dengan dia punya previous model yang Earfun Air Pro 4. So Earfun Air Pro 4 ni dia punya tuning dia sedikit mild V, naik sikit lah kat bahagian bass dan juga bahagian treble region. So this one dia macam lebih ke arah hampir ke arah flat, tapi dia ada sedikit enhance dekat bahagian bass region lah. So dia akan bagi sedikit warm punya bass sound lah, tapi still agak flat lah. So untuk overall sound dia ni agak boring. Korang still boleh adjust lah, sebab dia pun ada support app, korang boleh adjust. Kalau saya compare lah dengan true wireless yang saya selalu pakai, of course lah AirPods Pro, dia punya signature dia lebih kurang sama. Ini memang ke arah warm-ish neutral. Cuma AirPods Pro ni dia punya bass dia lebih deep sikit, so dia akan bagi sub bass yang lebih rumble. Ini sub bass dia memang totally tak ada sangat lah, sesikit saja. Dia lebih ke arah mid bass lah, thumping saja. Dan clarity pun ini lebih ketara sikit lah. Ini macam lebih mendap sikit lah dia punya clarity dia. Tapi untuk overall sound quality dia ni okey saja. Saya berpuas hati. Dia punya technicalities pun okey sajalah. Soundstage yang nice, separation pun okey. So quite nice sound quality. Still kalau korang rasa bosan, tak rasa that excitement dia punya signature sound dia ni, still boleh ubah dekat dalam dia punya app. Boleh download Earfun Audio, dan korang boleh adjust dia punya EQ, sama ada nak tukar preset saja ataupun nak manually adjust dekat bahagian bandwidth tu pun boleh, tak ada masalah. Dari segi dia active noise cancelling dan juga dia punya transparency mode, bagi saya memang copy paste lah daripada Earfun Air Pro 4. Sebabkan dia punya ANC specs sama saja. So untuk ANC ni boleh drop up to 50 dB, memang legit. So kalau korang dalam bilik yang ada bunyi kipas kan, so usually noise level untuk bilik yang ada kipas ni dalam 45 to 50 dB, memang dia boleh cancel terus bunyi kipas.
So korang boleh fokus kat korang punya music lah. Dan korang pun still boleh buka kat dia punya app untuk adjust dia punya ANC, nak bagi strong ANC ke ataupun nak guna adaptive ANC. Dan dia punya transparency pun okay, very practical to use. So kalau korang nak berbual dengan orang pun memang tak ada masalah. Walaupun dia taklah perfect macam ada True Wireless Earbud punya transparency mode, tapi dia still boleh digunakan lah dengan tanpa ada masalah yang besar. So secara konklusinya, Earfun Air Pro 4i ni memang berbaloi. Memang seriously berbaloi. Untuk harga bawah RM200, this is a very good True Wireless Earbud dengan feature yang cukup banyak. Walaupun kita tahu dia punya flagship model ada lebih extra feature, tapi kalau korang punya pocket tu bawah RM200 saja, ini antara True Wireless Earbud yang korang patut dapatkan. Jadi guys, kalau korang berkenan nak dapatkan, boleh dapatkan lah. So guys, that's all for this video. Hope you guys enjoyed. Don't forget to like, follow and subscribe to the Irfan channel, and I'll see you guys in the next video.